Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin rasulin nabiyil amin wa ala alihi washabihi ashabil mayamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wa la tu'assir, Rabbi tamim bil khair wa ba'du. Alhamdulillah, puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah masih berkenan melimpahkan kepada kita hidayah sehingga kita boleh terelak daripada segala kesyirikan dan kekufuran. Dan Allah masih kurniakan kepada kita juga inayah sehingga kita terelak daripada melakukan maksiat, baik maksiat yang dosanya besar dan maksiat yang dosanya kecil. Dan Allah masih pelihara dan jaga kita, terutama saat ini kita duduk bersama iktikaf, kita niat iktikaf. Allah kurniakan kepada kita riayah yaitu Allah pelihara dan Allah jaga kita daripada melakukan perkara-perkara yang melekakan daripada mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam kepada junjungan kita baginda Rasulullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah halalkan untuk kita mendapatkan syafaat junjungan kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan kitab Syama'il Muhammadiyah yang kita baca sama-sama pada setiap bulan sekali secara bergantian dengan kitab Tarikhul Khulafa, mudah-mudahan Allah memberikan kelembutan kepada hati kita sehingga kita mudah menerima segala bentuk kebaikan. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala juga kita bertawassul dengan Imam At-Tirmizi, dengan sifat-sifat Nabi yang agung dan mulia, agar Allah jaga kita sehingga sampailah kita mendapatkan husnul khatimah. Amin, Allahumma amin. Jamaah salat subuh, hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita masuk pada bab yang kedua, babu maja'a fi khatamin nubuwah. Bab yang kedua berbicara tentang khatam atau tanda kenabian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muka surat 11. Maaf, 23. Muka surat 23. Berbicara tentang tanda kenabian, itu berarti kita berbicara tentang satu perkara yang tidak mungkin terelak atau tidak mungkin tidak ada pada diri seorang nabi. Riwayat daripada Sayyidina As-Sa'ib bin Yazid berkata, "Dhahabat bi khalati ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalat ya Rasulullah, inna umna ukhti waji'un." Famasa sallallahu alaihi wasallam ra'si wa da'a li bil barakah. Wa tawadda'a fasharibtu min wudu'ihi wa kumtu khalfa zahrihi fanazartu ila al-khatami baina katifaihi fa idza huwa mithlu zirril hajalati. Kata Sina Sa'ib bin Yazid, makcikku mengajak aku bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian makcikku berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Rasulullah, sesungguhnya anak saudaraku ini yaitu Sa'ib bin Yazid sedang sakit." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengusap kepalaku lalu
mendoakan keberkatan untukku. Selepas itu Rasulullah SAW mengambil wudu dan aku meminum air bekas wudu baginda sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian baginda berdiri. Lalu kemudian berdiri di belakang baginda. Maknanya beliau Sa'id bin Sa'ib ini berdiri di belakang Rasulullah SAW. Aku dapat melihat tanda kenabian di antara kedua-dua bahunya. Tanda itu seperti zirrul hajalah. Zirrul hajalah, makna daripada zirrul hajalah itu ada yang mengatakan ialah seperti butang yang besar. Sebagian ulama lagi mengatakan rizun yang bermakna telur. Imam At-Tirmizi berpendapat maksud zirrul hajalah adalah seumpama telur burung puyuh. Dan riwayat lain seperti telur burung merpati. Jadi kurang lebihnya seperti ibu jari. Tuan-tuan rahimakumullah. Hadis yang pertama dari bab yang kedua ini hadis yang cukup unik. Karena di sini ada dua perkara, sekurang-kurangnya ada dua perkara yang menjadi catatan kita. Yang pertama adalah Sayyidina Sa'ib bin Yazid dalam keadaan sakit dibawa oleh makcik beliau datang menjumpai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam hadis-hadis yang begitu banyak, jadi kalau kita nak bicarakan satu persatu dalam kitab ini, dia disebutkan yang maknanya tentang satu persatu daripada apa yang berlaku ataupun yang dikandungi di susuk tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi dalam hadis ini ada dua, sekurang-kurangnya ada dua mukjizat. Dua mukjizat, dua perkara yang cukup unik yang saya katakan tadi. Maka kata para ulama, kalau seandainya, ini kalau kita berandai-andai bukan untuk menjadi laluan syaitan. Karena ada kalau kita berandai-andai seandainya jika sebenarnya telah terjadi sesuatu, maka kita berandai seandainya saya tak ini maka tak macam ni. Itu dalam hadis Nabi itu termasuk jalan syaitan. Kita berandai di sini kata para ulama, kalau Rasulullah SAW masih hidup, hospital tak ada, orang tak perlukan obat. Umat sahabat ketika sakit mereka akan datang kepada Rasulullah. Ada banyak para sahabat yang mempunyai catatan menarik bersama baginda Rasulullah SAW. Ada sahabat yang pernah kita sebutkan, beliau punya istri lebih daripada satu, 3 istrinya. Oleh kerana beliau mempunyai istri 3, jadi dalam setiap minggu atau bulan kan bergilir. Jadi istri-istrinya yang menceritakan. Katanya kalau suami kami akan bermalam di rumah kami giliran, maknanya kami akan berlomba-lomba untuk cari minyak wangi yang paling wangi, yang paling mahal. Jadi ada yang bertanya, kenapa? Tak biasa-biasa saja? Kata istrinya, istri sahabat berkenaan, macam mana tidak? Suami kami punya wangi tubuh itu mengalahkan minyak wangi yang paling wangi di dunia. Dia tak pakai minyak wangi pun, tak pernah pakai minyak wangi, tapi tubuh badannya selalu wangi. Akhirnya si istri itu pun bertanya, apa ceritanya bang, sampai tubuh abang ni tak pakai minyak wangi, hatta tak mandi pun tetap wangi. Jadi kata beliau, dulu saya terkena penyakit kulit yang cukup teruk seluruh tubuh.
seperti skebis. Teruk sampai, ya kalau penyakit kulit yang teruk itu kan akan keluar bau, orang pun tak berani mendekat dengan gatalnya. Jadi kata sahabat berkenaan, kerana penyakit kulit semakin bertambah sakit dengan gatal, memang seluruh tubuh. Maka kata beliau, saya datang berjumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengadukan keadaan. Maka kata Rasulullah, sini. Maka kata Rasulullah, buka baju kamu. Rasulullah sapu seluruh badan, daripada kepala, sapu. Serta merta, seperti kalau dengan kita tengok dalam film-film tu, cering, bersih. Dan bukan hanya bersih, bukan hanya sembuh, akan tetapi juga wangi. Banyak kisah-kisah daripada para sahabat. Di antara sahabat yang sembuh dengan sentuhan Rasulullah. Ada wanita yang nak berkahwin, setiap nak jadi 2, 3, 4, 5 orang, hampir 10 orang yang nak melamar. Dah dilamar, dah dirisik, nak dipinang. Dekat-dekat harinya tak jadi, orang tarik diri. Tiap-tiap macam tu, mak dia wanita berkata, ni risau kalau macam ni, anak dia takkan kahwin-kahwin. Apa masalahnya? Ternyata anak beliau tu tak ada rambut. Rambut dia rontok, habis jatuh, tanggal rambutnya. Jadi kan walaupun comel, pakai tudung misalnya, buka rambut, kepala botak. Bukan tumbuh, tak tumbuh. Jadi kalau ada orang nampak, ada anak wanita, kan orang nak melamar, nak meminang, tapi dah dekat-dekat, dah mula masuk perbincangan, kan kejujuran zaman dahulu memang macam tu. Untuk mencari calon isteri, calon pasangan itu, kita akan berjumpa dengan orang dekat daripada pasangan kita. Kita akan cari tahu. Jangan disorokkan. Sebab kalau disorokkan nanti dah kahwin, lepas tu tiba-tiba dicerai sebab itu. Lebih baik diketahui lebih dulu, berkenan tak dengan kekurangan ini. Dan ternyata rata-rata orang tak berkenan. Maka tu rambut itu mahkota bagi wanita. Kalau yang namanya mahkota itu perhiasan mahal, jangan dipertunjukkan kepada orang ramai. Maka diadukan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, tolong anak saya Rasulullah, nak kahwin tak jadi-jadi. Disebutkan dalam salah satu dalam khususiat Rasulullah, khususiat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh Imam As-Suyuti. Jadi setelah disampaikan kepada Rasulullah, ada apa? Anak saya tiap nak kahwin tak jadi ya Rasulullah. Sebab orang tak berkenan, sebab dia tak ada rambut. Dia pernah ditimpa oleh penyakit sehingga rambut dia tanggal, berjatuhan dan habis rambutnya. Kata Rasulullah SAW, okey, buat sini, Bismillahirrahmanirrahim. Rasulullah sentuh, tetap dengan berlapis, sebab pakai tudung kan, sentuh. Terasa rambut tu tumbuh dan panjang, dan tumbuh rambut hitam, legam, ikal mayang, dan wangi pula. Ini di antara apa-apa yang pernah Rasulullah tunjukkan kepada para sahabat. Ada sahabat ketika perang terkena biji mata tu terjatuh, dalam riwayat itu. Entah macam mana boleh kena anak panah ataupun tombak sehingga biji mata tu terkeluar, jatuh. Bergantung tapi tak putus keluar. Diwakil daripada Rasulullah, Nabi letak balik sapu. Kata sahabat, sebelah biji mata beliau tu terang berbanding yang sebelah. Kenapa? Sebab pernah dulu ketika perang dia tanggal daripada, macam mana boleh terkeluar biji mata, tapi Rasulullah letak balik dan lebih terang daripada, maknanya
10 kali ganda lebih terang daripada mata yang sebelah. Nah, termasuk dengan hadis ini, sakit kemudian dibawa kepada Rasulullah, Nabi sentuh kepalanya, kemudian didoakan dengan keberkatan, sembuh. Selepas itu Nabi berwudu. Kata Sina Sa'ib, saya minum bekas air wudu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Riwayat dalam Sahih Bukhari, hadisnya sahih. Yang mungkin kalau sahabat-sahabat kita mempertikaikan, tak ada istilah keberkatan. Disebutkan hadisnya kuat. Manakala Nabi berwudu, kemudian air wudu Nabi ditadah. Bukan hanya air wudu. Dalam kisah itu nanti kesini tak tahu ada kata kisah itu. Bukan hanya air wudu, hatta mohon maaf dengan bahasa itu ludah. Bukan hanya ludah, kahak. Apabila Rasulullah nak buang kahak itu, sahabat dah tadah. Setelah ditadah, sahabat yang lain tengok, dia kan sapu. Sampai dalam riwayat itu, untuk air wudu itu, sampai mereka bahasa tu yaktatiluna, hampir nak bergaduh, merebutkan basahan bekas air wudu yang ditadah, kemudian disentuh-sentuh, sapu ke seluruh badan wudu Rasulullah SAW. Ada banyak. Bahwa istilah mengambil keberkahan daripada zat Nabi yang mulia ini memang tidak dapat dipungkiri. Mereka mengambil keberkahan daripada kahak baginda Rasulullah. Mereka pertikaikan hadis, tak dapat mereka pertikaikan kerana hadisnya kuat. Bahkan Nabi sendiri mengambil keberkahan daripada kaum muslimin. Kalau kita bicara keberkahan, di Masjid Nabawi ada satu kolah. Nabi akan pergi ke kolah itu setiap hari. Kemudian Nabi akan minum, sapu wajah, wudu macam biasa. Kalau bagi Nabi minum, ditanya, ya Rasulullah, ni air wudu, maksudnya buat apa baginda minum? Ya kalau bahasa kita takut kotor ke apa ke, bekas basuh kaki segala. Kata Nabi, saya nak mengambil keberkahan daripada bekas tangan kaum muslimin yang berwudu. Banyak hadis-hadis seumpama ini. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada hadis yang pertama ini, jadi ada dua perkara Nabi doakan seorang sahabat yang sakit, dan sahabat berkenan meminum air bekas wudu Rasulullah. Dalam riwayat yang banyak, para sahabat tu hatta nak bergaduh untuk memperebutkan basahan bekas basah wudu Rasulullah. Sama ketika Nabi bercukur, katakan tahallul, daripada potong rambut, itu rambut tak akan jatuh ke tanah, diperebutkan, menyimpan sehelai kah dua helai rambut Rasulullah yang mulia. Maka itu alhamdulillah kita Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam perkara ini kita tidak kekurangan dalil. Kalau kita bicara akidah, ya, rambut itu tidak ada apa-apanya, bukan memberi mudarat pun tidak memberi manfaat. Semuanya datang daripada Allah. Itu akidah kita. Tapi karena ini adalah rambut Rasulullah, ludah Rasulullah, air bekas wudu Rasulullah SAW, mengambil berkah. Berkah itu dalam istilah, dalam ta'rif daripada berkah itu adalah ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan. Berarti maknanya, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam hadis-hadis yang kuat yang
dijadikan hujah oleh para ulama, mengambil keberkahan daripada orang soleh, itu tidak mengapa. Maka tu kalau kami dulu air satu cawan macam ni, habis kelas mengaji dengan tuan guru, itu kita kan berebut. Satu cawan kecil ni cukup untuk 20-30 orang. Asalkan tersentuh sedikit sebab kita dapat tiap-tiap hari, dan kita berdoa dalam dalam keberkahan urusan, dalam bab-bab keberkahan ini. Alhamdulillah. Kalau orang tak mau, silakan. Juga tidak menyebabkan seseorang keluar daripada Islam kalau tak percaya. Tapi para sahabat memahami ada keberkatan daripada Rasulullah SAW. Masyhur kisah bagaimana Abu Talha ketika Nabi ketika perang Khandaq dalam keadaan kelaparan, untuk gali parit supaya musuh tak mampu untuk menyerang Madinah. Tu sahabat kelaparan, Nabi pun kelaparan, dan ada batu besar, dan hanya Nabi yang mampu menghancurkan batu besar tersebut. Maka istri daripada Abu Talha bagi tahu kepada suaminya, "Bang, jemput Nabi datang dengan beberapa orang. Jangan ramai-ramai, 2-3 orang cukuplah untuk temankan Rasulullah makan. Ada anak kambing kecil kita sembelih untuk Rasulullah, kesian." Dibisik, dan jangan menjerit, sampaikan bisikan kepada baginda Nabi. Kata Abu Talha, "Siap." Disampaikan. Rasulullah lepas gali parit, nanti jemput datang ke rumah, bawa 1-2-3 orang, ada makan sikit. Okey. Nabi lepas nak rehat lah dalam sebelum zuhur katakan. Nabi iklankan kepada puluhan sahabat, hampir ratusan, kita dijemput oleh Abu Talha untuk kenduri dekat rumah dia, makan kambing. Abu Talha terkejut, "Ya Allah, Rasulullah, saya jemput baginda ada beberapa orang saja." Lari Abu Talha balik rumah bagi tahu. Ramai sahabat datang beratur kat luar. Kata isteri, "Bang, abang cakap apa dengan Rasul?" "Saya cakap nanti awak cakap lah, senyap-senyap." "Lepas tu kenapa ramai datang?" "Saya tak tahulah, Rasulullah yang suruh datang." Okey, Rasulullah tu tahu keadaan dua orang suami isteri ni. "Kamu berdua diam, biar saya yang agihkan, jangan dibuka periuk itu. Jangan dibuka periuk, biar saya yang agihkan, kamu senyap." Dibagikan, makan, tambah. Siapa lagi nak tambah? Tambah, makan, tak habis-habis. Jangan dibuka. Kalau dibuka, dia akan habis. Banyak berlaku perkara-perkara sebegini. Pupu kambing, kaki kambing, baginda suka makan sup kaki kambing. Habis 1, tambah lagi sampai 4, tambah lagi. Sahabat tegur, "Ya Rasulullah, kaki kambing ada berapa?" "Kaki kambing ada 4 je. Lidah 4 baginda." "Kamu tanya, jangan komplain tadi. Kalau kau bagi, ku ambil saja, ada masih. Aku minta, kau bagi, ada. Tapi manakala kamu tanya, habislah dia." Ni junjungan kita baginda Rasulullah SAW. Jadi kalau kita melihat, kita mendengar mukjizat Nabiullah Isa alaihissalam, tu kita kagum. Nabiullah Isa boleh sembuhkan orang yang buta, orang yang penyakit kusta, yang penyakit itu penyakit akan gugur dia punya jari-jari persendian dia. Kemudian boleh hidupkan orang yang mati. Kita punya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih daripada itu banyak. Batu kerikil bertasbih di tangan baginda sallallahu alaihi wasallam. Nabi tidak qada hajat, Nabi tarik pokok itu, dahan pokok seperti tarik telinga haiwan untuk tutup, untuk Nabi nak
qada hajat, berjalan pokok itu tanpa kaki. Maka disebutkan dalam qasidah Burdah oleh Imam Al-Busiri, berjalan tanpa kaki. Setelah selesai Nabi qada hajat, Nabi hantar balik. Pokok tu berjalan ke tempatnya, ke gaung. Subhanallah, tuan-tuan rahimakumullah. Biawak bercakap dengan baginda banyak. Maka itu kalau kita baca mukjizat Rasulullah SAW, kita akan nampak kehebatan dan keagungan Rasulullah SAW. Hadis yang kedua, keterangan hadis ini bertaraf sahih. Dilaporkan oleh Qutaibah bin Sa'id daripada Hatim bin Ismail, Al-Ja'ad bin Abdurrahman bersumberkan hadis daripada As-Sa'id bin Yazid. Khataman nubuwah ialah tanda yang menunjukkan baginda seorang nabi. Tanda itu terletak pada belakang badan Rasulullah SAW. Kemudian hadis yang kedua daripada Sina Jabir bin Samurah. Sahabat Nabi ada Sina Jabir bin Abdullah, ada Sina Jabir bin Samurah. Apa kata Sina Jabir bin Samurah radhiyallahu taala anhu? Ra'aitul khatama baina katipai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buddatan hamra'a mitla baydatil hamamati. Ini saya sebutkan tadi. Aku pernah melihat tanda kenabian yang ada di antara kedua-dua bahu Rasulullah SAW, yaitu benjolan daging yang berwarna merah sebesar telur burung merpati. Ya, sebetul-betul burung merpati, hampir sama besarnya rasanya dengan telur burung puyuh tadi itu. Benjolan, kalau bahasa sekarang tuh seperti ketumbuhan, tapi bukan ketumbuhan. Hadis ini direkodkan oleh Imam Muslim dan Imam At-Tirmizi, dan Imam Tirmizi mengatakan hadis ini hasan sahih. Kalau hadis ini direkodkan oleh Imam Muslim, berarti Imam Muslim kata sahih. Imam At-Tirmizi mengatakan ini hadis hasan sahih. Hadis hasan sahih kalau ikut kedudukan dia itu di bawah hadis sahih. Kenapa jadi ada hadis hasan sahih? Karena dia mempunyai dua jalur sanad. Satu jalan yang mengatakan sahih, satu yang sanad mengatakan hasan. Tapi kalau hadis sahih saja, maka satu sanadnya, satu jalur saja, maka lebih kuat daripada yang dua. Keterangan hadis ini bertaraf sahih dilaporkan oleh Sa'id bin Yaqub, oleh At-Talaqani daripada Ayub bin Jabir, daripada Simak bin Harab yang bersumber daripada Jabir bin Samurah. Hadis yang terakhir, yang ketiga. Hadis yang ke-18. Rumaisah berkata, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walau asya'u an uqabbilal khatamal ladzi baina katibai min qurbihi la fa'altu. Yaqulu li Sa'd bin Mu'az yauma mata ihtazza lahul arsyu rahman. Aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pada waktu itu berada begitu dekat denganku, kata Sina Rumaisah. Sekiranya aku mau mencium tanda kenabian yang ada di antara kedua bahu baginda, niscaya aku dapat melakukannya. Mana begitu dekat. Ini pada saat pengkebumian Sina Sa'ad bin Mu'az. Sina Sa'ad bin Mu'az, tuan-tuan, adalah penghulu kabilah. Jadi ketika orang menghadiri pemakaman beliau, dikatakan bahasanya berpusu-pusu ataupun berjejak-jejak, bahkan luar biasa. Bahkan ada dikatakan mungkin itu malaikat. Sebab ketika beliau wafat, Sina Sa'ad bin Mu'az ini dikatakan ihtazza lahul arsyur rahman. Aras itu berguncang. Bayangkan, kalau sampai aras
bergoncang dengan kewafatan seorang sahabat, tentu bukan sahabat main-main, bukan calang-calang sahabat. Dan untuk pengetahuan kita, saat pengkebumian Sayyidina Sa'ad bin Mu'az, Sayyidina Rumaisah dekat dengan Rasulullah tu begitu dekat. Kalau dia nak kecup tanda kenabian itu, beliau mampu buat. Tapi beliau tak buat, cuma nak menceritakan bahawa Nabi punya tanda kenabian itu dibuktikan oleh sahabat berkenaan. Setelah selesai pengkebumian Sayyidina Sa'ad bin Mu'az, di dalam riwayat itu arasy Allah bergoncang. Arasy Allah bergoncang, tetapi selepas pengkebumian Sayyidina Sa'ad bin Mu'az, dalam riwayat Nabi duduk beberapa saat di kubur, di atas kubur Sayyidina Sa'ad bin Mu'az. Selepas baginda duduk, tiba-tiba Nabi baca Subhanallah, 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 Subhanallah. Tengok Nabi baca tasbih macam tu di atas kubur, sahabat pun ikut. Subhanallah, lama. Setelah baca Subhanallah, Subhanallah, bukan hanya hitungan 33 seperti lepas solat. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Di atas kubur, Nabi yang contohkan. Kata tak boleh, tak ada baca-bacaan untuk kita baca di atas kubur. Selepas baca Subhanallah, Nabi baca Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sahabat pun ikut. Lama. Dalam riwayat lain, Nabi juga baca La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha. Sahabat pun ikut. Tapi mereka tak tanya kenapa. Selepas balik baru mereka tanya, ya Rasulullah, ada apa tadi? Baginda bertasbih, kemudian Nabi bertakbir. Apa kata Nabi? Saya melihat Nabi dibukakan hijab oleh Allah, boleh melihat keadaan orang yang ada di dalam kubur, keadaan sahabat Sayyidina Sa'ad bin Mu'az ketika beliau wafat macam mana. Kata Nabi, bumi mula menghimpit. Kata Nabi, orang lelaki yang soleh, Nabi sebut lelaki yang soleh ini akan dihimpit oleh kuburnya. Nah, apa pengajarannya? Kalau sahabat yang soleh pun masih berurusan dengan himpitan kubur, kita bukan soleh. Itu yang perlu kita persiapkan. Supaya apa? Supaya kita beringat. Itu tempat kita akan tidur lama. Kalau kita duduk di dunia ini dalam 6 tahun, mungkin selepas kita meninggal dunia, kita wafat, kita mati, mungkin 6.000 tahun kita menunggu hari kiamat. Lama kita kat situ. Jadi supaya tempat kita kat situ jadi baik, tempat yang indah, seperti ibu memeluk anaknya ketika masih bayi. Maka baik-baiklah kita di dunia. Berbuat baik yang banyak, berbuat baik sesama, beramal, beribadah, tegakkan agama, buat amal ibadah dengan ikhlas, semata-mata mengharap redha Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini berkaitan dengan Sayyidina Sa'ad bin Mu'az. Arasy Allah bergoncang, tapi juga masih berurusan dengan Nabi kata nak dihimpit. Maka tu ketika dua orang sahabat, dua lelaki, Nabi melihat kubur dua orang. Nabi cari pokok pelepah kurma kan. Nabi belah dua, Nabi letak satu, Nabi satu letak di sebelah. Ditanya kenapa Rasulullah? Ni dua orang ni tengah disiksa di kuburnya. Yang satu kerana suka menebar fitnah, hoax, namimah, membicarakan aib orang. Yang satu ni dia tidak istibra ketika nak solat.
Saya ini termasuk orang yang agak lama kalau pergi tandas. Kenapa? Istibra. Daripada kita nanti dah solat batal, kita betul-betul bersih. Kalau tak, memang betul ada akan terkeluar. Ketika kita ruku sujud itu kadang-kadang terkeluar. Nah, kata Rasulullah, betul-betul istibra, betul pastikan tak ada lagi yang akan menetes. Nah, orang yang tak istibra, tak memastikan betul-betul bersih ketika pergi tandas, kencing misalnya, buang air kecil misalkan, itu kata Nabi disiksa di kubur. Maka Nabi letak pelepah kurma. Selama pelepah kurma ini masih segar, masih hijau, akan memintakan ampun, meringankan azab ahli kubur. Tu yang kita lepas raya tu, kadang-kadang kan kita bawa bunga, apalah kita bawa yang segar-segar, apa ya, bagus, dengan plastik kita tabur di atas kubur makam ayah mak kita. Kita siram jirus dengan air. Saqallahu tharahu wa baradallahu majarahu wa ja'alil jannata ma'wahu wa mathwahu. Itu kita baca, kami sebut air 3 katanya. Kita boleh buat. Sebab kita baca Yasin di kubur kan, kita baca Yasin, kita letak air jak ke apakah, lepas tu kita siram, lepas tu kita tabur, kita balik, kita doa, lepas tu kita balik. Sepatutnya bukan hanya lepas raya saja. Kalau boleh tu tiap-tiap minggu lah sekali. Kalau kita ada kesempatan dan waktu, kita ada keluarga dah meninggal dunia, itu kita dah ziarah tiap-tiap minggu. Nabi setiap hari ziarah ke kubur. Hari Sabtu dia ke makam syuhada Uhud, Nabi setahun sekali. Nabi ziarah ke Masjid Quba setiap minggu. Tapi kepada kubur sahabat-sahabat yang meninggal di Baqi itu, Nabi kadang tiap hari ziarah. Tak kisah malam ke siang. Kita kan takut kalau malam, tak tahu kenapa. Jadi tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala. Keterangan hadis ini bertaraf sahih dilaporkan oleh Abu Mus'ab Al-Madini daripada Yusuf bin Al-Majishun daripada bapanya, yaitu Yakub bin Abi Salamah Al-Majishun daripada Asim bin Umar bin Qatadah yang bersumber daripada neneknya, yaitu Rumaithah, Sayyidatuna Rumaithah. Berarti nenek Rumaithah tu perempuan. Di sinilah maknanya, berarti kalau memang asal daripada hukum, wanita ziarah kubur itu makruh. Sebab mereka suka, kalau ziarah kubur tu hati mereka tu lembut. Tak tahu kalau zaman sekarang. Maka itu kalau kita ziarah kubur, jangan kita seperti di tempat keramaian. Kita pergi kubur, ni kubur ayah kamu, ambil gambar selfie dulu. Allah, kita jagalah kehormatan ahli kubur. Jangan duduk di atas kubur, jangan kita melangkah kubur. Walaupun seronok duduk di atas kubur, sebab ada kijing kalau bahasa kan. Tak boleh. Nabi sebut ada kijing, tak ada kijing. Lebih baik seseorang tu duduk di atas bara api daripada duduk di atas kubur. Jangan melangkah kubur, tak boleh, haram hukumnya. Kalau misalkan bahkan kita kalau masuk kubur itu kita disunnahkan itu jangan pakai selipar. Tapi kalau kubur kita macam kubur tempat kita, macam mana tak pakai selipar? Maka tu kawan saya sekolah dekat Mesir, dia katalah lama duduk di kubur. Maksudnya kubur tu ada tempat pondok kecil lah, di situ dia duduk. Tak ada takut, sebab kubur itu indah, cantik. Jadi kalau kubur ada pokok, sebelahnya hutan, mana-mana kita tak takut nak datang ziarah. Jangankan sendiri-sendiri, seorang-seorang, ramai pun kita takut. Sebelahnya, maka tu kubur jauh daripada kampung, di ujung kampung, sebelah hutan. Itu buat kita takut tu.
Coba kubur tak yang terlalu jauh tapi bersih insya-Allah, seperti ya di sebelah masjid di Rahimiyah atau lah tu, bersih sedikit lah. Jadi ala kulli hal tuan-tuan rahmat Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan apa-apa yang kita dapat daripada hadis-hadis ini tentang haknya kenabian Rasulullah SAW, kita mengambil iktibar dan meyakini betul-betul Nabi Muhammad adalah seorang Nabi. Allah bekalkan baginda dengan tanda kenabian, dengan mukjizat, dan dengan ayat-ayat yang disampaikan oleh baginda Rasulullah SAW. Mudah-mudahan Allah jaga dan pelihara iktikad keyakinan kita sampailah kita meninggal dunia nanti tetap beriman dengan Nabi Muhammad dan dihimpunkan dan dikumpulkan bersama baginda Rasulullah dalam syurga Firdausil A'la ala hadhihi niyyah wa likunnatin salihah wa ila hadratin nabi wa alin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma fa'alna wa 'allamtana wa 'allimna ya Allah ma yanfa'una wa zidna ya Allah ilman nafi'an rizqan wasi'an halalan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina ya Allah ya maulana innaka at-tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Amin amin. Walhamdulillahirabbil alamin. Minta ampun, minta maaf segala segala kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Hadanallahu iyakum ajma'in billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.